Kementerian Luar Negeri. Kepala B13 di bawah Kementerian Luar Negeri terbuka untuk dibahas. Sila saya jemput. Sila yang berhormat, Arau. Ya, lima minit. Ya, saya tahu lima minit. Ya. <coughs> Akan disambung juga. Yang berhormat, ini pasal emulumen. Kita bayar gaji kepada uh, tambahan kepada Kementerian Luar Negara. Kita tahu saya akan timbul tajuk tu seolah-olahnya macam tak cukup syarat lah kalau saya tak timbul tajuk tu dalam mana-mana penggal parlimen. Iaitu penting-penting ahli. Saya menerima jawapan daripada Kementerian Pertahanan. Saya menerima jawapan daripada Kementerian Luar. Semua jawapan ialah jawapan yang penuh dengan silat. Tapi jawapan ini lebih bagus sikit kalau dibandingkan masa kerajaan PH dulu yang mereka langsung tidak mengetahui tentang apa yang berlaku di Betim Tinggi Ali. Untuk pertuan speaker, speaker pun tak nak pergi Betim Tinggi Ali dan sebahagian besar daripada ahli dewan dalam dewan ni pun sangat tak banyak yang pergi ke sana. Siapa yang pergi ke sana sila angkat tangan? Ya. Yeah. Ada ada. Uh, Arau. Ya. Yeah. Betim Tinggi Ali ni ada ada kawasan minyak ke, ada kawasan sumber mineral yang tertentu yang menjadi fokus kepada Arau ni daripada dulu sampai sekarang? Ya, saya bercakap tajuk ni ialah untuk generasi akan datang. Eh. Ini generasi akan datang akan melihat bahawa satu reserve minyak dan gas di antara yang terbesar dalam dunia berada di sana. Itu sebab saya bercakap untuk masa depan, bukan untuk saya. Mungkin saya tak capai ke umur 95. Kalau sampai 95, Alhamdulillah. Saya nak tengok apa yang berlaku tentang apa yang kita perjuangkan. Yang saya bimbang, beting-beting ini ialah satu Uh, kawasan batu karang tapi kawasan itu sekarang lama-lama sudah pun ditimbuh pasir maka adalah pokok pokok kelapa siapa kata tanam pokok kelapa di antaranya kami dah tanam pokok kelapa sekarang ni pokok kelapa itu pun sudah ditumbak ditumbangkan dan kita ada batu tanda iaitu sebab jaraknya 83 batu notika daripada Sarawak kawasan EEZ kita ialah 200 batu makna kata dalam 200 batu tu hak kita tapi ada sebuah kapal apa tu Coast Guard China berada di sana. Sejak 2013, saya pun rasa macam malang betul nasib saya. Saya jadi menteri 2013, dia pun ada di sana. Dan saya terpaksa bertarung habis-habisan supaya kawasan ini kita keluarkan. Supaya kapal Navy kita yang berkawal itu hanya sebiji. Dan kapal APMM yang kecil uh, comel itu dua biji. Jadi berada di sana. Jadi sepatutnya kita kalau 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 masuk kawasan negara jiran, dia ada dia dia sudah apa ambil tindakan yang wajar. Pernah kapal kosgat, pernah pergi ke Pulau Natuna. Mereka telah kejar dengan tiga, tujuh biji kapal perang dan tembak dengan air. Akhirnya kapal lari. Tetapi kita hanya mengambil pendekatan, tunggu dan lihat menjaga kehadiran mereka. Ada sebuah telaga minyak yang baru dibina. Kalau orang, kalau macam apa tu, Yayasan saya ni nama ia Pok. kalau oren. Saya telah tubuh pada tahun 1990. lebih lama daripada Amanah. Tapi bila saya pakai oren ni, ini ialah kalau apa tu? Yayasan saya. Tapi Amanah kata itu kalau dia. Tidak, Ini kalau yayasan saya sebab saya ialah seorang pelajar daripada Belanda. Pasukan bola sepak Belanda Kalau oren. Jadi saya bolah kalau oren sebab masa tu Belanda johan dunia. Jadi saya ikut kalau oren tu. Jadi Amanah meniru saya kalau orange ya. Banyak tapi yang lah tu. Terdapat sebuah telaga minyak yang ber, yang berwarna antara orange dengan merah. Ke, kalau macam itu, saya tak pasti cerita minyak mana. Arau, ini butiran mana ni Arau? Butiran gaji. Bayar gaji untuk jaga tim tinggi Ali. Ya? <laughs> Jadi, tiba-tiba dia tidak dapat beroperasi. Jadi saya minta kementerian luar, bila menjawab nanti nak jawab macam mana? Apakah kita akan bagi jawapan kita sedang berunding dengan kerajaan China. Berunding apa ni? Ini bukan berunding. Ini bukan tuntutan bertindih. Yang Muhammad Speaker, ini bukan tuntutan bertindih. Inilah hak Malaysia. Ini adalah pencerobohan kepada hak kita. Kerajaan PH gagal. Kerajaan PA gagal untuk ambil tindakan. Sekarang kerajaan PN yang baru, semangat baru, semangat wajar. Walaupun kita majoriti sikit saja, tetapi semangat wajar. Seperti bangsa Turki yang lawan orang-orang Mongol. Yeah. Semangat wajah yang luar biasa uh, untuk menentang segala bentuk pencerobohan. Kalau sekalian tuntutan bertindih, dia berada di sempadan. Kau paham tak yang Muhammad sebutin? paham tak? Di atas sempadan, itu bertindih. Tapi dalam sempadan, penceroboh. Ini bila disebut jawapan, ini adalah tuntutan bertindih. Bertindih macam mana dalam kawasan kita? Dalam rumah kita dan rumah kita, kita bertindih. Kalau di luar rumah lain, ini dalam kawasan Malaysia, ini adalah pencerobohan mutlak yang harus ditentang habis-habisan. kerajaan PN mampu berbuat demikian. Sebab mereka hebat uh, dan berjiwa besar. Uh, mereka datang, yang berjiwa lemah yang berpecah-pecah di antara mereka. Jadi, saya minta supaya kerajaan ini kita akan pergi pelihara raya. Bagi jawapan bahawa kerajaan kami tidak kaya yang tegas untuk menteras mana-mana penceroboh ...yang masuk kawasan Laut Jalan Selatan. Terima kasih. Terima, terima kasih, Harau. Ada yang nak ber berbual sila? Yang berhormat, Dungun. Terima kasih, Tuan Pengusir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Butiran 050500... ...Sumbangan Tahunan Pertubuhan Antarabangsa. Tuan Pengusir, Malaysia menjadi anggota... ...beberapa badan antarabangsa yang mana kita memberi sumbangan tahunan kepada badan yang berkenaan. Soalan saya yang pertama, berapakah pecahan peruntukan yang dibayar oleh Malaysia kepada badan-badan yang dianggotai dan mengapa wujud tambahan peruntukan yang dinyatakan. Seterusnya, Tuan Pengurusi merujuk kepada butiran yang sama. Saya ingin mendapatkan penjelasan mengenai kajian yang dilaporkan telah dibuat oleh Kementerian Luar Negeri sebelum ini mengenai sumbangan tahunan kepada beberapa badan antarabangsa yang mahu diagihkan terus kepada NGO tempatan. Adakah terdapat sebarang keputusan yang telah dibuat mengenai hal ini? Terima kasih, Tuan Pusi. Pusi boleh sikit. Terima kasih. Uh, saya sebut ringkas, Pak Masih dah dekat pukul 1. Sila yang berhormat, uh, Hang Tua Jaya. Terima kasih, uh, Datuk Saya ingin uh, membangkitkan di butiran uh, 050500 sumbangan tahunan pertubuhan antarabangsa. Uh, saya ingin uh, uh, bertanya kepada kementerian luar uh, sewaktu uh, awal tahun tahun ini ataupun uh, hujung tahun lepas uh, menteri luar telah pun uh, membuat satu inisiatif yang baik pada ketika itu dengan uh, menghimpunkan pimpinan-pimpinan anggota parlimen yang menjadi uh, ketua ataupun pengurusi kepada badan-badan pertubuhan uh, antarabangsa di peringkat parlimen misalnya kita ada IPU inter Interparliamentary union, kita ada Commonwealth Parliamentary Association kita ada pelbagai lagi pertubuhan antarabangsa yang dipimpin oleh-oleh parlimen di Dewa Rakyat ini. Jadi saya ingin tanya sama ada susulan daripada pertemuan itu antara perkara yang kita bangkitkan ialah dukungan kewangan untuk membantu mereka menjalankan tanggungjawab mereka. Jadi adakah perkara ini termasuk di dalam sumbangan untuk pertubuhan ini ataupun kita boleh memohon dalam erti kata maknanya meneruskan kesinambungan apa yang telah diputuskan oleh Menteri Luar sebelum ini. Terima kasih. Terima kasih Tuan Jaya, Alim Barhamad. Tiga orang ahli telah berbahas. Masih telah pukul satu kita akan berhenti rehat. Alim Barhamad, majlis bersidang semula sebagai majlis mesyuarat. Alhamdulillah, masyarakat ditangguhkan dan akan disambung semula jam 2.30 petang dengan penggulungan oleh Kementerian. Terima kasih. Meneruskan perbahasan, saya ingin menjemput Menteri untuk menjawab. Terima kasih Datuk Pengurusi. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya bagi pihak Kementerian Luar Negeri ingin mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada tiga ahli yang berhormat yang bangkit untuk bertanya iaitu Yang Berhormat Arau Dungun dan Hantuah Jaya. Kepada Yang Berhormat Arau yang bertanyakan tentang keadaan di beting Petinggi Ali, uh, sukacita saya maklumkan bahawa oleh kerana uh, sesi berkaitan dengan belanjawan tambahan kali ini khusus berkaitan dengan penambahan-penambahan untuk emolumen dan juga berkaitan dengan pemberian dan kenaan bayaran tetap yang kerajaan dan negara terpaksa bayar kepada pertubuhan-pertubuhan antarabangsa maka soalan beliau itu tidak akan saya jawab dan untuk makluman beliau keduanya juga oleh kerana soalan beliau nanti yang berhormat arau nanti akan naik pada hari esoknya dan isu yang sama yang beliau bangkitkan itu akan dijawab oleh yang berhormat menteri luar negeri Berkaitan dengan Yang Berhormat Dungun pula saya ucapkan terima kasih kerana bertanyakan tentang jumlah sumbangan dan perincian peruntukan yang diberikan oleh Malaysia ke pertubuhan antarabangsa bagi tahun 2019. Untuk makluman Yang Berhormat dan dewan yang mulia ini, sumbangan kepada pertubuhan antarabangsa merupakan komitmen wajib yang perlu dijelaskan oleh negara pada setiap tahun menggunakan peruntukan belanja mengurus Kementerian Luar Negeri. Ianya adalah bagi membiayai yuran-yuran tahunan keanggotaan negara kita yang bersifat mandatory, committed dan berjadual kepada pertubuhan-pertubuhan antarabangsa yang amat penting bagi membolehkan Malaysia terus dapat menyuarakan pandangan serta pendirian negara di persada antarabangsa. Ianya melibatkan sejumlah peruntukan yang besar iaitu 85 juta ringgit bagi tahun 2019 dan antaranya adalah yuran-yuran ke -yuran keanggotaan kita di PBB, OIC dan ASEAN. Berkaitan dengan soalan seterusnya oleh Yang Berhormat Dungun tentang uh, kenapakah peruntukan tambahan diperlukan maka jawapannya ialah bahawa peruntukan asal yang diterima bagi tujuan sumbangan bayaran sumbangan ini tidak dapat menampung keperluan sebenar pembayaran yang bersifat mandatory, committed dan berjadual ini. Di samping itu, kementerian perlu membuat bayaran bagi sumbangan yang tidak berjadual. Ini adalah bagi menunjukkan komitmen dan sokongan padu Malaysia terhadap isu-isu kemanusiaan dan yang kita berkepentingan komitmen negara bagi pembayaran sumbangan ini sentiasa berubah bergantung kepada situasi konflik dan tempoh mandat yang ditentukan oleh pertubuhan-pertubuhan antarabangsa yang berkaitan jumlah bayaran sumbangan bagi setiap negara anggota termasuk Malaysia juga adalah berbeza-beza berdasarkan penilaian serta pengiraan yang diusulkan oleh badan-badan antarabangsa yang terlibat selain itu bayaran sumbangan yang dibuat ini adalah dalam mata wang asing di mana ianya terdedah kepada dengan izin kadar volatility dan fluctuation of currency disebabkan oleh pertukaran mata wang asing seterusnya kepada soalan daripada yang berhormat Hantuah Jaya tentang sama ada okay, Kementerian Luar Negeri ada memberi sumbangan kepada NGO-NGO khususnya NGO-NGO di kalangan ahli-ahli yang berhormat kita di parlimen ini. Untuk makluman yang berhormat, sumbangan sedemikian tidak termasuk di bawah peruntukan sumbangan yang dibayar oleh Kementerian Luar Negeri. Badan-badan parlimen ini antaranya seperti IC, IPU, CPA, AFPPD, IPA dan sebagainya menerima sumbangan daripada kerajaan melalui peruntukan yang disalurkan secara terus oleh Kementerian Keuangan melalui Parlimen Malaysia. Walau bagaimanapun Kementerian Luar Negeri sentiasa memberikan kerjasama penuh serta sokongan kepada badan-badan yang berkaitan isu-isu yang berkaitan pentingan dalam mempertahankan kedaulatan dan keselamatan negara. Kita juga akan memberi sokongan kepada ahli-ahli yang berhormat apabila berada di luar negara untuk menghadiri persidangan-persidangan resmi mewakili negara ataupun parlimen kita. Terima kasih Datuk ya, Pengurusi. Terima kasih Yang Berhormat Menteri.